Guido for the win. A gun in each hand and a smile on my face. I'm back to plat. Do not get in my way. Wow! Come and help. I have game. Hey, Ankyaru, tengok. Ha, nikah, fee nikah dah masuk balik ke plat. Ha, penat dah ni. Nasib baik Moga ni badan besar. Boleh piggyback je. Last week, my friends and I sank a Hashimoto party boat. So, Rik yang main support sekarang ni. Rik pun dah masuk plat dah support dia. Gold one ni tadi Rik. Dia dah masuk plat dah pun. Tengok. Ha, gold one. Berapa game lagi, Rick? Banyak lagi. Attackers incoming. And defend objective A. Everybody stay where I can see. Good game. Oh, bad. Ada Reaper ke belakang tadi tu? Weh, jangan melampau sangat korang ni. Balik. Hey, lagi mati semua, kalah terus. Balik, fall back. Kadang-kadang ni mudah lupa dia orang ni. Di belakang. Ya Allah, semua aim saya lah. Alah, Lala ni DC ke? Lala ni DC lah. Lihat Rick Cook mana tu lah. Lah, dia pasal healthy nak buat apa? Ya Allah, aku suruh apa? Saya pula belakang. Tengok nak tembak apa? Sini. Oh, saya tak nyawa ni. Saya balik dulu. Hero. Keeper kat sini kat saya. Main seorang. Mati. Woi, ada senjata lari. Woo! Nice, thank you for the heal. Pause shield dulu. Naik atas. Apa? Tempat selamat lagi tak apa? Yeah. Oh, ada Orisa.
Risa dah guna pusing. Keeper kat belakang ke? Ada dia. Keeper dah guna hantu. Okay, kalau Risa dah pusing, boleh tembak Risa. Tengok belah kiri ada orang. Okay, duduk belakang Shield, duduk belakang Shield. Ada siapa belakang? Ada Reaper? Pergi bantai Reaper tu. Okay, duduk depan. Kacau dia. Risa kat belakang tu. Melu, break ni, ref, back, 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 just back, ref, just back. Back, ref. Jangan nak tembak, balik je, lari dulu. Duk, nak tank lagi nyawa dalam situ. Jangan risau lah, kita diorang pun cikik je pun depan. Tu saya nak ulti ni. Allah. Kenapa dia ulti tu? Okay, semua bagi skill dekat saya. Dah ni boleh naik air ground lah ref. Air dua air low ground lah. Semua benda dia bagi kat saya. Oh, macam ni. Yang paling besar sekali. Ready lah. Go. Oh no. Dah Reaper mati dah. Weh tengok payload ah, tengok payload ah, tengok payload ah. Okey dah hati. Okey dah. Jadi dia bu bu push. Push apa depan. Seorang tengok kat payload. Habis dah. Habis dah. Let's go, Angkiru. A gun in each hand and a smile on my face. The world is a dream not yet realized. Better get paid after all this. Apa? Alah, saya leh. And what? They sent you to intimidate me? Where, DC? Saya naik 1000 balik. Dah nak hujan tu kot. Dia nak hujan ni. Attack je Zara tu. Zara tu dah. Okay, back tu. Back sikit, back sikit, back sikit. Ambil Amy Zara. Zara half. Zara tak ada bubble. Red dulu, back, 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 back. Oh, purple saya balik tu. Hello. Okay. Eh, hey, Reaper ni melampau kan. Heal saya boleh? Tengok. Saya nak pergi ke Ana. Ana mati. Ya Allah, dia ni ada ulti dah Zarya ni. What the hell? Wow.
Tengok tau, sebab si Metra ni dia suka teleport behind. So gunakan teleport dia untuk pergi belakang terus. Backline. Dia dapat bubble lah. Dia ada banyak ulti ni. Okay, tak lagi kira quality lah. Okay, dia dah guna reflect. Dia ulti, ulti sekarang, sekarang. Anak, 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 anak. Bersih, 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 bersih. Ripo, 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 ripo. Ripo lah sikit. Nice. Ha, tu dia. Itu dia orang panggil peluang. The chances, the opportunity yang kita boleh ambil. Yang tu kena tengok. Saya duk nampak tu banyak orang lagu skill lah tadi dia orang. Hey, Zarya ni. Sekejap. Yung kill Zara. Oh, tadi, tadi, tadi. Bye, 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 bye. Just keluar, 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 keluar. Bahaya, bahaya, bahaya. Okay. Ripper, ripper, ripper. Ripper dah guna hantu. Saya nak masuk dalam. Go! Zara, Zara, Zara. Ripper, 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 ripper. Go, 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 push, push. Atas, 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 Yumri. Jom, pergi terus. Ana, Ana dah silik saya. Gak ada mercy, gak ada mercy, mercy belakang, mercy belakang. Mercy, mercy. Allah. Tak apa, tak apa, tak apa, balik lah. Tak apalah, dia guna ulti lah. Valkyrie pun dah pakai lah. Apa mercy pakai ulti. So kita ada Rick ada ulti, saya pun ada ulti. Tolong saya. Ripper kat belakang. Body, nice. Tak ada purple, tak ada purple. Get ready, saya nak go. Saya pergi belakang terus. Mercy, mercy. Mesti pun boleh, Zarya pun boleh lah. Okay, nice. Ana, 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 Ana dalam bilik. Jom saya pergi dekat ni. Kat Genji. Genji kat atas. Tak, Genji ah, Genji kat atas. Tak apa, apa. Push je, push, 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 push. Push je, push je. Saya ada ulti, jangan kisah. Alamak, jatuh balik. Saya nak ulti tau. Aduh, teruk ni. Tadi kita tak kill Ana tu secepat mungkin lah. Saya dah ulti dah tadi untuk tarik Genji tu tak attack korang. Kena lah, dia punya port range jauh. Tu ada di situation. I want to try. Enter, enter. Rush, rush. Zarya ni tak ada bubble dah tau. Nak pergi boleh pergi ni. Go go go. Zarya Zarya. Zarya lasik, Zarya lasik, Zarya lasik. Saya kena sleep, saya kena ulti semua. Zarya mati. Don't die, don't die, don't die please. Tak apa, tak apa, Kenji tak ada bubble. Dia tak ada bubble. Menang. Rick pakai Moira. Geli-geli Kenji tu lah. 40 dengan 6 saya. Apa benda? Ref! Carry! Ref! Dang it man. Tak nak carry kita lah gang.
Wah, tambah 30 cuy. I feel better. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.